Yang baru kami terima, sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN yang dipengerusikan Perdana Menteri petang tadi memutuskan pelaksanaan penutupan penuh sektor sosial dan ekonomi atau total lockdown fasa pertama di seluruh negara. Ia akan dilaksanakan bagi tempoh 14 hari mulai 1 hingga 14 Jun ini. Sepanjang tempoh ini, semua sektor tidak dibenarkan untuk beroperasi kecuali sektor ekonomi dan perkhidmatan perlu yang akan disenaraikan oleh MKN. Keputusan ini dibuat selepas mengambil kira situasi terkini penularan COVID-19 dengan jumlah kes harian telah melebihi 8,000 kes dan kes aktif melebihi 70,000 kes. Dengan peningkatan kes-kes harian yang menunjukkan tren kenaikan mendadak, kapasiti hospital di seluruh negara untuk merawat pesakit juga semakin terhad. Kerajaan mengumumkan penutupan penuh sektor sosial dan ekonomi atau total lockdown fasa pertama di seluruh negara selama 14 hari bermula Selasa ini hingga 14 Jun depan. Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan malam ini berkata, menerusi total lockdown atau perintah berkurung penuh itu, semua sektor tidak dibenarkan beroperasi kecuali sektor ekonomi dan perkhidmatan perlu yang akan disenaraikan oleh Majlis Keselamatan Negara atau MKN. Perkara itu diputuskan dalam sidang khas MKN mengenai pengurusan COVID-19 yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin petang tadi. Katanya keputusan itu dibuat selepas mengambil kira situasi terkini penularan COVID-19 di Malaysia dengan jumlah kes harian melebihi 8,000 kes dan kes aktif melebihi 70,000 kes. Setakat hari ini seramai 2,552 orang telah meninggal dunia akibat wabak itu dan jumlah kematian semakin meningkat. Pejabat Perdana Menteri memaklumkan jika perintah berkurung penuh fasa pertama itu berjaya mengurangkan kes harian COVID-19, perintah berkurung fasa kedua akan dilaksanakan. Katanya, fasa kedua akan membenarkan pembukaan semula beberapa sektor ekonomi yang tidak membabitkan perhimpunan besar dan boleh mematuhi penjarakan fizikal. Pelaksanaan perintah berkurung fasa kedua itu akan dilaksanakan untuk tempoh 4 minggu selepas fasa pertama berakhir. Kementerian Kesihatan KKM memaklumkan terdapat 9,020 kes baru COVID-19 yang dilaporkan hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan jangkitan wabak itu kini sebanyak 558,534 kes. Ia merupakan jumlah kes baru tertinggi buat hari kelima berturut-turut. KKM juga melaporkan rekod kematian terbaru yaitu 98 kes, menjadikan jumlah korban keseluruhan setakat ini sebanyak 2,650 kes. Seramai 844 pesakit kini dirawat di unit rawatan rapi dengan 430 memerlukan bantuan pernafasan. Susulan peningkatan mutakhir ini kerajaan akhirnya setuju untuk menguatkuasakan penutupan penuh sektor ekonomi dan sosial ataupun total lockdown yang akan berkuat kuasa Selasa ini. King.